Okay, Assalamualaikum dan selamat datang ke channel Kotak Nyaman. Okay, dalam video kali ni saya nak kongsikan dengan anda cara macam mana untuk kita buat form ataupun borang menggunakan Google Form. Nak tahu macam mana? Teruskan menonton Kotak Nyaman. Okay, sebelum saya teruskan, saya nak minta anda untuk subscribe dan like channel Kotak Nyaman supaya saya dapat hasilkan lebih banyak lagi konten-konten yang bermanfaat untuk anda pada masa akan datang. Okay, so untuk video kali ni saya nak cuba buat sesimpel yang boleh. Okay, so kita nak buat borang ataupun form menggunakan Google Form. Okay, so jom kita mulakan sekarang. Okay, pertama sekali apa yang perlu kita buat adalah kita pergi search Google Drive. Lepas tu kita masuk ke Google Drive dan kat sini kita pergi go to Drive. Dan login menggunakan akaun Google anda. Okay, so selepas anda dah masuk ke Google Drive anda pergi tekan kat tepi ni, New, dan anda boleh nampak dekat sini ada Google Docs, Google Sheets, Google Slides dan Google Forms. Anda terus pergi ke Google Form. Okay, so ni adalah page untuk kita buat form ataupun borang dekat Google Form. So ini kita tutup lah. Okay, so ni form dia. Ada bahagian question, response dengan settings. Okay, so kita pergi kat question ni dulu. Ni adalah cara untuk kita buat form. So bahagian pertama ni adalah tajuk untuk kita punya form ataupun borang kita. So kita letak kat sini sebagai contoh borang permohonan. Okay, borang permohonan je lah. Okay, so bahagian ni adalah description lah. Okay, tulislah apa-apa. Borang permohonan untuk apa? Kerja. Sebagai contoh. Bahagian bawah ni dia punya soalan-soalan lah. Kalau anda tengok kat sini ada bahagian pertama ni soalan pertama dia. So anda masukkan bahagian pertama ni sebagai contoh nama. Okay, so dekat bahagian bawah ni pula bahagian di mana user akan masukkan jawapan dia nanti. So dekat sini kita boleh tengok ada beberapa pilihan. Okay, so kita teruskan. Kita buat satu-satu lah. Okay, pertama kita akan buat nama lah sebagai contoh. Dan jawapan ataupun jenis jawapan sesuai lah short answer. Okay, ya, dan korang boleh masukkan gambar lah kalau nak masukkan gambar untuk field ni. Okay, kita try masukkan satu Google Image Search like. Okay, masuk kat sini. Okay, so dia boleh masukkan gambar untuk setiap soalan kita. Okay, sebagai contoh korang boleh masukkan apakah benda yang anda nampak dalam gambar ni. Okay, ni sebagai contoh lah, tapi kita nak buat simple je. Okay, so ni nama tadi. Lepas tu kalau korang nak tambah add question ataupun tambah soalan seterusnya, masukkan list kat bawah ni dan dia akan keluar kat bawah ni. Kita pilih yang kedua pula, paragraph. Okay, paragraph ni kita masukkan latar belakang. Okay, so dekat sini latar belakang ni dia boleh tulis lah apa benda panjang-panjang kat sini. Add question lagi, kita pilih jenis yang ketiga, multiple choice. Multiple choice ni kita boleh masukkan beberapa jawapan lain. Di mana anda tinggal sekarang? Di mana anda tinggal? Option 1, rumah. Option 2, Pangsapuri. Okay, yang ketiga kita masuk banglo. Dan setiap jawapan ni samalah tadi, kita boleh masukkan gambar juga. Dan multiple choice macam saya cakap tadi, user boleh pilih satu jawapan sahaja daripada list yang kita dah masukkan ni. Alright, so seterusnya add question lagi. Kita pilih check boxes pula. Check boxes ni user boleh pilih lebih daripada satu jawapan ataupun satu jawapan. Dia satu atau lebih. Okay, soalan dia, dengan siapa anda tinggal. Okay, so kat sini tulislah ayah, ibu, anak, suami ke. Okay, seterusnya kita pilih drop down pula. Berapa orang yang tinggal. So kat sini kita pilih 1, 2, 3, 4. Okay, sebagai contoh lah kita buat 4. So kejap kita tengok Okay, so seterusnya add question lagi, kita pilih file upload. Kita buat continue. Dia kata kat situ tadi yang gambar ataupun dokumen yang di-upload oleh user nanti akan disimpan di dalam kita punya Google Drive. Muat naik gambar anda. Okay, sebagai contoh. Lepas tu kat sini allow only specific file types. Okay, kita boleh pilih jenis file yang di-upload oleh user. Sama ada dokumen sahaja ke, ataupun Excel sahaja ke, PDF sahaja ke, video sahaja ke, presentation, drawing, image atau audio.
Ataupun korang boleh tutup ni dan user boleh upload apa-apa file sahaja. So untuk ni kita pilih gambar lah. Okay, kita pilih image sahaja. Dan maximum number of files, berapa banyak file yang user boleh upload. So kita set 1 sahaja. Maximum file size, berapa maximum file size yang boleh diupload oleh user. So kita pilih kat sini 10 MB lah. Okay, so seterusnya kita pergi ke bahagian linear scale. Linear scale ni kita boleh masukkan soalan dia, tahap matematik anda lah, tahap matematik anda. So kat sini ada, kita boleh pilih lah bermula daripada 0 sehingga 5. So label ni optional, kita tak perlu masukkan pun. Okay, kalau nak masukkan pun boleh, tak masukkan pun boleh. Okay, seterusnya kita masukkan multiple choice grid. Okay, soalan dia, adakah anda suka melakukan aktiviti berikut? Pertama kita tengok berbasikal. Kedua kita pilih berenang. Kolom ni kita boleh tambah lah. Okay, nak tambah 4 ke. Dan kita boleh pilih ataupun setkan setiap label untuk kolom ni. Tak suka sebagai contoh. Biasa saja, suka dan sangat suka. Okay, kejap lagi kita tengok hasil dia. Setiap info ni ataupun setiap jawapan ni, berbasikal, berenang ni, dia cuma boleh pilih satu saja. Sama ada tak suka, biasa saja, suka ataupun sangat suka. Itu je jawapan yang dia boleh pilih. Boleh pilih satu saja. So kita teruskan, kita tambah tick box grid pula. Adakah anda suka melakukan hobi berikut? Membaca, apa lagi, menyanyi. Okay, so kat sini samalah, kita tulis pertama tak suka, biasa saja, suka dan sangat suka. Okay, seterusnya kita tambah lagi dan kita pilih date pula, tarikh hari ni. Tambah lagi, yang ni yang terakhir, masa berapa sekarang. Okay, dah siap dah. Okay, so sebelum tu kat sini ada beberapa button lah yang mungkin anda perlukan bila anda buat ni. Pertama adalah duplicate, delete dan required. Okay, dan lepas tu ada 3 dot kat sini, anda boleh tengok. Kita boleh masukkan description kalau perlulah. Okay, kalau tak perlu just disable je. So duplicate ni digunakan kalau anda nak buat soalan yang sama ataupun jenis soalan yang sama lah. Okay, duplicate macam ni, contoh anda nak ada soalan yang lebih kurang sama, format time juga, anda tekan duplicate dan dia akan buat satu lagi set yang sama macam yang anda tekan tadi, dan anda cuma perlu tukar dia punya soalan lah. Okay, so kalau anda tak perlukan, boleh tekan delete. Okay, so sebelum saya teruskan, nak tunjukkan anda hasil form kita buat tadi. Satu lagi benda saya tunjuk pada anda tadi. Dekat sini, kalau anda tengok kat bahagian ni, selain daripada tambah jawapan ataupun soalan, kita boleh tengok kat sini ada import question. So import question ni penting kalau anda selalu buat soalan-soalan gunakan Google Form. Anda nak gunakan balik set soalan yang anda dah buat ni, anda boleh tekan import question kat sini dan tekan form ni form yang kita buat ni tadi, dan tekan select. Okay, so untuk add title and description ni, kalau anda tekan, dia akan masukkan ni lah bahagian yang mula-mula kita isi tadi. Atas tu ada add title untuk form ni. Anda boleh gunakan balik lah kalau anda nak masukkan dekat bahagian-bahagian ataupun section lain. Yang seterusnya gambar. Anda boleh masukkan gambar di antara soalan-soalan ni. Seterusnya video. Anda boleh masukkan video di antara jawapan juga. Anda boleh search YouTube video yang anda nak masukkan. Seterusnya add section. Okay, ni penting juga kalau anda ada soalan yang banyak, anda nak bahagikan soalan tu kepada beberapa bahagian, anda boleh gunakan ni. Add section ni dia akan masukkan satu section baru. Okay, sama macam tadi. Tadi yang atas kali kita dah buat soalan ni kan, borang permohonan ni. Mungkin kedua ni ada bahagian lain pula ke, borang permohonan apa ke, kan. Okay, so ni kita boleh masukkan section yang kedua untuk kita punya form ni. Dan seterusnya, lepas anda dah siap soalan anda boleh tengok dekat sini ada customize theme. Anda boleh pilih gambar yang anda boleh gunakan untuk header anda kat sini. Okay, so sebagai contoh kita gunakan ni dan tekan insert. Dia akan masukkan gambar dekat bahagian atas ni. Kalau tak nak, tekan ni lah, buang balik. Dan boleh tukar anda punya theme color untuk form anda, warna biru sikit ke, orange ke. Alright, background color pun boleh tukar mengikut theme color yang ada ni lah. Okay, font style pun boleh tukar, nak font macam mana. Okay, alright. Untuk preview kita punya form ni, tekan preview. Okay, so ni adalah rupa borang yang kita dah buat tadi. So bahagian nama ni macam biasa kita masukkan je apa-apa nama. Latar belakang masuklah teks biasa, dia teks biasa je. Dan di mana anda tinggal ni adalah jenis radio button lah tadi. Boleh pilih satu saja. Ataupun user boleh masukkan jawapan lain kalau tak ada jawapan kat sini. Right, pilih-pilih ada dan pilih jawapan dia. Okay, seterusnya dengan siapa anda tinggal. Nah, ni beza dia dengan ni. Dia boleh pilih satu atau lebih jawapan. Tadi boleh pilih satu saja.
Okey, seterusnya berapa orang yang tinggal dengan anda? Ini boleh pilih sama macam tadi, dia boleh pilih satu saja. Tapi dia punya display dia lain daripada yang ni. Okey, dia pilih kena tekan dan pilih jawapan. Add file ni macam biasalah, upload gambar. Okey, upload gambar atau dokumen, depends pada apa yang kita pilih tadi. Tahap matematik anda, ini adalah linear scale tadi. Ni boleh pilih lah tahap matematik anda. Pilihlah 1 ke 2 ke 3 ke 4 ke 5. Dan boleh pilih satu saja. Okey, adakah anda suka melakukan aktiviti berikut? Ini adalah bentuk multiple choice grid tadi. Ni jawapan dia yang kita buat tadi. Kalau anda boleh pilih satu sahaja, untuk contohnya berbasikal, saya tak suka sebagai contoh. Berenang, suka. Dia boleh pilih satu saja untuk setiap aktiviti ni. Alright. Okey, yang seterusnya, adakah anda suka melakukan hobi berikut? Yang ni dia guna tick box grid. Okey, tick box grid ni beza dengan yang atas ni. Dia boleh pilih satu atau lebih jawapan untuk membaca ni. Tak suka ke biasa semua. Macam tak tentu hala dia punya emosi. Dia pilih lah. Dia boleh pilih banyak lah. Okey, so beza bawah ni tick box grid dengan multiple choice grid. Okey, yang seterusnya tarikh hari ni. Ni tarikh. Tekan kat sini anda boleh pilih tarikh. Time, pukul berapa sekarang? Anda boleh masuk lah. Sekarang contoh pukul 3 suku. Masuk 3 suku. Dan anda boleh tekan submit. Okay, so sebagai contoh saya tekan submit kat sini. Dan dia hantar. So, seterusnya kita perlu tengok dekat bahagian settings pula. Okay, dekat bahagian settings ni kita boleh tengok ada beberapa bahagian. Okay, make this as a quiz ni. Maksudnya dia boleh buatkan macam markah ke apa untuk setiap soalan. Okay, so kita skip yang ni lah. Mungkin video akan datang kalau korang nak saya tunjukkan benda ni, korang boleh komen dekat ruangan video kat bawah ni. Alright, responses. Kat sini dia tulis boleh collect email address. Send responders a copy of their response. Okay, ni kalau dia akan hantar satu kopi jawapan kepada orang yang menghantar. Dan seterusnya allow response editing. Maksudnya bila dah hantar form tu, user boleh lagi edit lepas dia dah hantar. Limit to one response only. Okay, so dia boleh hantar sekali sahaja. Dan bila kita enable benda ni, user cuma boleh hantar sekali sahaja, tapi perlu login untuk kita verify account dia. Okay, so kalau kita tak enable ni, user boleh submit banyak kali lah form ni. Dia boleh masuk dan isi balik beberapa kali. Okay, so ni kalau kita enable, dia boleh pilih sekali saja, ataupun dia boleh submit sekali saja, tapi perlu login menggunakan Gmail account. Okay, dan seterusnya tak ada apa-apa lah. Ni form default, tak ada apa-apa. Okay, ni pula kita tengok macam mana nak tengok jawapan dihantar oleh user dalam Google Form ni. Okay, kita boleh tengok dekat bahagian responses ni. Ini total ataupun summary untuk semua orang yang menghantar jawapan lah. Dan ni adalah soalan dia. Kita boleh tengok satu-satu, nama, latar belakang, berapa ramai yang respon untuk setiap soalan tu. Dan ini jawapan untuk setiap individu. Dah boleh klik lah kalau ada banyak kat sini, anda boleh ni. Dan boleh print ataupun boleh delete kalau tak suka jawapan dia. Anda boleh juga download. Anda boleh download kat sini, download responses. Okay, so macam mana anda nak dapatkan link untuk ataupun nak hantar form ni kepada orang? Anda boleh tekan ni, send. Anda boleh tengok send via email ataupun share by link ataupun embed soalan ni dekat dalam website ke apa. Okay, so untuk link anda boleh ambil ni dan copy link ni dan hantarlah melalui email ke ataupun WhatsApp ke. Dan email ni anda masukkan alamat email dan hantar. So itu je yang anda perlu tahu tentang Google Form ni. Dan saya harap video ni bermanfaat kepada anda. Dan kepada anda yang belum lagi subscribe ke channel Kotak Nyaman, jangan lupa untuk subscribe dan like channel Kotak Nyaman supaya saya dapat hasilkan lebih banyak lagi konten-konten yang bermanfaat untuk anda pada masa akan datang. Terima kasih kerana menonton channel Kotak Nyaman. Assalamualaikum.